Setiap perkara yang terlintas di fikiranku, setiap peristiwa yang pernah ku lalui, setiap perbuatan yang pernah ku lakukan, segalanya terkumpul di dalam ingatanku menjadi sebuah pengalaman yang berharga. Dan pengalaman inilah guruku yang sebenar, pengalaman yang membezakan setiap kita, menjadikan kita semua insan yang unik. Aku kembali hidup di jalanan. Kali ini, aku mengembara di bumi Himalaya, melihat puncak-puncak tertinggi di dunia dan kehidupan di bawah bayangannya. Menghargai segala apa yang datang di dalam hidupku dan sentiasa belajar dengan guruku, iaitu pengalaman hidup itu sendiri. Dengan basikal, aku menjelajah. Jun 2016. Aku menyeberangi kesempadan Nepal dari wilayah Sikkim melalui bandar Karkavita. Aku berkayuh di dalam hujan yang lebat dan setengah kawasan tanah rendah di sini dilanda banjir akibat hujan lebat yang tidak henti-henti sepanjang hari. Jalan-jalan di kawasan pergunungan pula dilanda dengan masalah tanah runtuh. Sebaik sahaja aku melepasi sempadan Nepal, jalan di sini menjadi lebih teratur dan bersih berbanding dengan bandar terakhir di India, iaitu Siliguri. Tetapi bandar Karkavita ini masih lagi padat seperti bandar-bandar lain di India dan mereka kerap membunyikan horn semasa memandu. Dari bandar Karkavita di sempadan India dan Nepal ini, aku mengambil sebuah bas untuk pergi terus ke Kathmandu, ibu negara Nepal. Perjalanan bas dari Karkavita ke Kathmandu yang sepatutnya mengambil masa lebih kurang 12 jam telah ditunda menjadi 24 jam kerana terdapat kemalangan di mana sebuah bas pelancong terbabas ke dalam sebuah sungai dari sebuah tanah yang tinggi. Setelah lebih kurang 24 jam berada di dalam perjalanan bas, aku pun sampai ke ibu negara Nepal, Kathmandu. Hampir sama seperti bandar-bandar besar di negara India, jalan-jalan di Kathmandu ini penuh dengan kenderaan dan lorong-lorongnya dipenuhi dengan pejalan kaki yang begitu sesak sekali. Kathmandu adalah bandar terbesar di Nepal dan di rantau Himalaya yang mempunyai bilangan penduduk seramai 6 juta orang. Bandar ini terletak di altitude setinggi 1,400 meter. Keadaan di sini hampir sama seperti bandar-bandar besar di India dan bangunan-bangunan di sini banyak mempunyai pengaruh daripada seni bina kuil-kuil Hindu. Setiap lorong-lorong yang aku lalui di sini, aku melihat ramai pelancong-pelancong luar, terutamanya pelancong dari Eropah, kerana bandar ini adalah salah satu destinasi pelancong dan juga pengembara yang ingin menerokai pergunungan Himalaya, terutamanya puncak tertinggi di dunia, iaitu Gunung Everest.
salah satu tempat kunjungan pelancong di Kathmandu adalah Durbar Square yang tersenarai dalam UNESCO World Heritage Sites. Beberapa bangunan di sini runtuh semasa gempa bumi besar yang berlaku pada akhir bulan April tahun 2015. Sejak itu, kerajaan Nepal telah berusaha untuk membina dan membaik pulih semula bangunan-bangunan yang runtuh itu. Bangunan-bangunan ini mempunyai ukiran-ukiran yang menarik yang dibina sejak abad ketiga lagi yang melambangkan budaya masyarakat Hindu di sini. Setengah bangunan yang terdiri daripada kuil dan istana ini telah pun diubah suai beberapa kali dari bentuk asalnya. Dari pemerhatianku, pengaruh kepercayaan Hindu lebih kuat berbanding dengan pengaruh kepercayaan Buddhism di bandar Kathmandu ini. Ukiran-ukiran di sini banyak melambangkan dewa-dewa dari kepercayaan Hindu. Durbar Square ini juga pernah menjadi tempat perlangsungan majlis-majlis penting raja-raja di Nepal di zaman silam sehinggalah abad ke-19. Setengah kawasan di sini cuma dibuka oleh penganut-penganut Hindu dan Buddha sahaja dan tidak membenarkan pelancong asing untuk masuk ke sini. Hujan turun tidak henti-henti selama beberapa hari aku berada di Kathmandu ini. Musim hujan telah bermula sejak aku mengayuh di wilayah Sikkim di India lagi sejak sebulan yang lalu. Orang-orang tempatan di sini memberitahuku bahawa sekarang bukanlah masa yang baik untuk aku mengembara ke pergunungan Himalaya kerana musim hujan biasanya berlaku seawal bulan Mei sehinggalah awal bulan Oktober. Aku harus menunggu selama lebih 3 bulan sebelum hujan beransur menjadi reda di bumi Himalaya ini. Aku akhirnya bercadang untuk terbang ke benua Eropah selama beberapa bulan untuk merehatkan badan fizikalku dan menenangkan fikiranku sementara aku menunggu musim hujan berlalu di bumi Himalaya ini dan kembali pada awal bulan Oktober untuk menyambung perjalananku. 3 Oktober 2016. Setelah 3 bulan aku menghabiskan masaku merantau di benua Eropah, aku akhirnya kembali semula ke Kathmandu, kembali semula ke bumi Himalaya. Walaupun 3 bulan telah berlalu, musim hujan masih lagi belum tamat sepenuhnya di sini. Tetapi, aku sudah mula melihat langit yang biru dan cahaya matahari yang menembusi lapisan awan di sini. Bulan Oktober adalah bulan bermulanya musim pelancong datang ke sini kerana cuaca di banjaran Himalaya mula menjadi baik. Para pelancong luar, terutamanya dari Eropah, mula membanjiri bandar Kathmandu ini dengan bilangan yang lebih ramai. Tetapi, ramai yang hendak ke Everest Base Camp menggunakan pesawat terpaksa menunggu beberapa hari di bandar Kathmandu ini kerana banyak penerbangan yang ditangguhkan kerana cuaca masih lagi tidak berapa baik
dan lapisan awan masih lagi tebal di kawasan pergunungan di sekitar Gunung Everest. Setelah 5 hari aku berada di Kathmandu, menunggu musim hujan untuk tamat sepenuhnya, aku pun memulakan kayuhanku. Aku bermula di waktu pagi, mengayuh dari hotel tempatku menginap. Aku bermula dengan mengayuh di lorong-lorong kecil yang penuh sesak dengan motosikal, beca dan pejalan kaki. Kemudiannya, aku melalui jalan-jalan besar di daerah Tamil di pertengahan bandar Kathmandu. Tidak dapat kubayangkan jika aku menjadi seperti orang tempatan di sini yang perlu mengharungi trafik seperti ini setiap hari untuk pergi bekerja. Trafiknya begitu sesak, menyukarkan pergerakanku sepanjang aku melalui jalan-jalan di bandar Kathmandu ini. Aku mengambil masa lebih kurang 2 jam untuk mengayuh keluar dari bandar ini. Sementara aku menunggu musim hujan untuk tamat sepenuhnya di Kathmandu, aku menggunakan masa itu untuk menguruskan segala permit yang diperlukan untuk aku memasuki kawasan Everest Base Camp di daerah Solukhumbu dengan pertolongan rakanku di sini yang juga merupakan seorang Sherpa, iaitu penduduk asli di kawasan pergunungan Everest. Setelah 2 jam aku mengharungi trafik di bandar Kathmandu, aku pun berjaya keluar ke jalan raya yang menghala ke bahagian timur negara ini, dan destinasiku ialah kaki Gunung Everest yang terletak pada ketinggian 5,365 meter dari paras laut. Aku melalui beberapa buah bandar-bandar kecil sejak aku keluar dari Kathmandu yang masih lagi mempunyai bilangan penduduk yang begitu ramai. Cuma setelah beberapa jam aku mengayuh pada hari pertamaku, aku mula tidak tahan dengan keadaan jalan di sini. Jalannya yang begitu berdebu, trafiknya yang padat, menyukarkan perjalananku. Hampir setiap kenderaan di sini kerap membunyikan horn, terutamanya apabila mereka memotongku di jalan raya. Setelah berjam-jam mendengar bunyi horn yang terlalu kuat sepanjang kayuhanku, telingaku mula berasa pedih dan aku mula berasa tidak tahan dengan keadaan sebegini. Tidak lama selepas aku keluar dari bandar Kathmandu, aku mula mendaki. Jalan-jalan di sini mula menjadi tenang dan aku mula melalui kawasan-kawasan kampung. Semasa kayuhanku, aku mula melihat kawasan pergunungan Himalaya yang kelihatan masih jauh. Aku memasuki kawasan berbukit bukau dan setelah aku mendaki, aku akan menuruni bukit-bukit di sini sebelum aku mula mendaki lagi sekali. Aku melalui kawasan yang penuh kehijauan yang menunjukkan aku masih lagi berada di kawasan beraltitude yang rendah. Aku cuma mengayuh sekitar lebih kurang 65 km sahaja pada hari pertamaku. Keadaan di sini tidak begitu sesuai untuk aku berkemah. Jadi aku mencari hotel yang murah sahaja untuk aku bermalam.
Telingaku berasa begitu sakit hingga menyukarkan aku untuk tidur di waktu malam akibat mendengar bunyi hon yang terlalu kuat selama berjam-jam dalam sehari, terutamanya apabila lori dan bas membunyikan hon semasa mereka betul-betul sedang berada di sebelahku. Pada keesokan harinya, aku mengayuh dengan begitu mudah pada 40 km yang pertama. Aku melalui jalan yang rata yang kebanyakannya melalui kawasan pertanian dan kampung-kampung yang kecil. Orang-orang di sini begitu ramah denganku, dan sepanjang kayuhanku, aku telah berjumpa dengan 3 orang tempatan yang fasih bertutur dalam bahasa Melayu. Mereka semua pernah tinggal dan bekerja di Malaysia sehingga ada yang lebih dari 10 tahun. Setelah lebih 40 km aku mengayuh, jalan di sini mula melalui kawasan berbukit bukau dan aku mula bergerak perlahan kerana terpaksa mendaki bukit-bukit yang semakin tinggi di sini. Selepas lebih kurang 3 kali aku mendaki, aku akhirnya bercadang untuk berehat di satu bandar kecil yang bernama Kurkot. Cabaran dalam kayuhanku ke pergunungan Everest amat ketara pada hari yang ketiga. Semakin dekat aku dengan wilayah Solokhumbu, keadaan jalan di sini semakin teruk. Banyak kenderaan yang besar seperti bas dan lori terperangkap kerana jalan-jalan di sini terlalu sempit dan kerap dihalang akibat tanah runtuh ataupun melalui sungai-sungai. Sorry. You understand? Aku berasa terlalu letih dan semakin lama aku mengayuh semakin perlahan kerana keadaan jalannya yang tidak begitu baik dan aku kerap mendaki kawasan berbukit bukau berhampiran dengan wilayah Solokhumbu ini. Cuaca yang begitu panas di sini juga menyebabkan aku mudah menjadi letih. Aku mengayuh selama 10 jam pada hari ini kerana aku tidak mampu mengayuh dengan kelajuan yang biasa. Kadang-kadang, aku banyak menolak sahaja basikalku kerana otot-otot di kakiku berasa begitu lenguh. Di saat-saat seperti inilah, aku banyak menguatkan semangat di dalam diriku untuk terus ke hadapan kerana cuma kekuatan mentalku sahajalah yang mampu menggerakkan aku ke hadapan.
aku mula kerap berehat setiap kali aku melalui tempat-tempat untuk berteduh, untuk melindungi diriku dari kepanasan dan terik dari cahaya matahari. Pergunungan di Himalaya ini sekali lagi ingin mengujiku dengan memberikan aku banyak halangan dan dugaan sebelum membenarkan aku melihat dan menikmati keindahannya. Di dalam keadaan seperti ini, aku kerap mencari jalan untuk menaikkan semangat di dalam diriku, dan hati kecilku sentiasa berbisik, memujuk diriku untuk tidak patah semangat dan kerap mengingatkan diriku bahawa keletihan badan fizikalku ini cumalah bersifat sementara, dan aku akan menerima ganjaran yang amat berbaloi apabila aku sampai ke destinasiku kelak. Hati kecilku juga kerap berbisik bahawa cabaran seperti ini sebenarnya adalah suatu nikmat yang diberikan untukku, kerana cabaran seperti inilah yang membuatkan aku menjadi seorang yang lebih kuat, terutamanya dari segi mental. Aku melihat cabaran-cabaran seperti ini sebagai persiapan bagi diriku untuk menghadapi cabaran-cabaran yang lebih besar di dalam hidupku pada masa-masa yang mendatang. Aku cuma mengalami sebuah perjalanan seorang manusia yang panjang di dalam alam ruang dan masa.